Dalam menguruskan diplomasi dan politik antarabangsa, pendekatan beremosi, suka melatah dan sikap menuding jari merupakan perkara yang mendatangkan impak buruk kepada negara. Tragedi yang menimpa MH17 antaranya boleh menjadi panduan pada masa depan bahawa pelbagai perkara perlu diteliti dalam menangani krisis bagi mengelak berlakunya kesilapan. Kedua-dua tragedi pesawat negara MH370 dan MH17 sebenarnya satu ujian yang cukup besar buat negara. Namun ia memberi pengajaran besar bahawa dengan sokongan penyatuan dan kebijaksanaan pemimpin mampu menangani apa jua krisis yang melanda. Ikuti kupasan wartawan Zulhafiq Halim. Berdasarkan pengalaman lalu. Peranan Malaysia sebenarnya telah banyak diiktiraf di peringkat antarabangsa apabila terlibat dengan pelbagai krisis luar negara dengan menjadi orang tengah dalam menyelesaikan pelbagai isu dunia. Peranan terkini Malaysia antaranya dalam penyelesaian kemelut bangsa Moro di Filipina. Berbekal pengalaman rundingan seumpama menjadikan Malaysia matang dalam penyelesaian krisis. Justru kejayaan Malaysia dalam rundingan bersama puak pemisah Ukraine dalam tragedi pesawat MH17 baru-baru ini menjadikan Malaysia dihormati dunia. Malaysia membuktikan pada dunia negara kecil juga mempunyai suara. Biarpun pada awal kejadian, negara-negara barat terlebih dahulu cuba menunding jari dan meletakkan kesalahan ke atas Rusia supaya bertanggungjawab terhadap apa yang berlaku. Namun Malaysia dengan cara tersendiri menggunakan kelebihan hubungan diplomatik mencayakan rundingan dengan kumpulan pemisah Ukraine. Rentetan perjanjian yang dimeterai menjelaskan kepada masyarakat dunia umumnya bahawa diplomasi yang dimiliki sesebuah negara penting bagi kesejahteraan sejagat. Kalaulah kita daripada awal lagi sudah mengambil sikap seperti mana pihak Eropah, pihak Amerika, pihak Barat ya, berkemungkinan kita akan menghadapi kesukaran berunding. Tapi kerana kebijaksanaan kita, kita bertenang, kita kita tidak terburu-buru, malah kita mengambil langkah yang begitu berhati-hati. Akhirnya kita tanpa diketahui oleh sesiapa, secara senyap kita dapat berunding dengan pihak pemerintah ini. Dan akhirnya kita lihat pihak Barat sendiri, Eropah sendiri, Ukraine malah terkejut dengan keupayaan kita berunding secara langsung dengan dengan Alexander Barodai dan, dan kumpulannya sehingga membolehkan mereka serahkan kotak hitam itu kepada kita. Dalam berdiplomasi, sensitiviti pihak kedua adalah penting untuk dikaji dan difahami sebelum melakukan tindakan seterusnya. Dengan mengamalkan dasar negara berkecuali, Malaysia mudah diterima pelbagai pihak meskipun puak pemisah Ukraine ketika itu masih menghadapi konflik untuk membebaskan wilayah mereka dari Ukraine. Saya kira kejayaan kita dalam berunding dengan uh, pemberontak uh, di Donetsk ini ya, uh, adalah kerana mereka percaya dengan kita. Ya. Rusia juga percaya dengan kita. Ya. Pertama, kita tak terlibat. Kita tidak terlibat dengan konflik itu. Kedua, kita tidak mengambil sikap yang begitu memihak. Ya, walaupun. Uh, kita uh, mempunyai hubungan yang baik dengan pihak Eropah, pihak Barat, malah pihak Amerika. Tapi kita juga mempunyai hubungan yang sangat baik dengan pihak Rusia. Ya? Uh, dan inilah uh, satu kebijaksanaan uh, kepimpinan kita, negara kita dalam uh, merumuskan dan melaksanakan dasar luar negara kita sejak zaman Tunku Abdul Rahman lagi. Diplomasi Malaysia mencapai persefahaman bersama puak pemisah Ukraine turut menunjukkan komunikasi dua hala yang dimainkan Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak dalam rundingan tersebut merupakan perkara terbaik yang dilakukan dalam pengurusan krisis berkenaan. Titik persefahaman ini kita buat semasa berlakunya pengurusan krisis merupakan satu tindakan bijak. Ya, merupakan satu tindakan bijak semasa krisis berlaku. Menjadi keutamaan bagi kita Ialah menguruskan publik Publik menjadi perkara utama Menjadi agenda utama Dan apabila tindakan diambil Secara toleransi Yang memihak kepada dua-dua pihak -dua Ini mendatangkan uh, Tahap kepuasan hati publik kita Ya, Dan tindakan Malaysia ini Telah menunjukkan Malaysia telah berjaya Menunjukkan sikap bertanggungjawab. Dalam pada itu ia turut menguatkan lagi teori rundingan dan diplomasi yang selalu dibanggakan pihak barat dalam menyelesaikan isu dunia. Tetapi jelas dalam hal ini, Malaysia lebih menyerlah berbanding mereka. Teori diplomasi ini memang ada, iaitu teori rundingan dan diplomasi. Sememangnya ada. Dan sebenarnya bukan Malaysia saja yang mengetahui tentang teori tersebut, tetapi negara barat lebih mengetahuinya. Tetapi kenapa kita boleh berjaya mencapai objektif tersebut? Sebab di sini tidak dinafikan bahawa uh, kerajaan Malaysia sebenarnya telah menimba pengalaman uh, tanpa kita sedari dan dihormati oleh negara-negara lain. Dalam masa empat hari sahaja kapal terbang itu terhempas, kita telah dapat membawa pulang uh, black box tersebut. Dan ini amat mengejutkan uh, memberi tamparan kepada negara barat yang mengatakan mereka pakar di dalam bidang-bidang uh, diplomasi ini. Diplomasi terwaris dan kejayaan dalam menguruskan krisis ini bukti Malaysia sentiasa bertanggungjawab dan mementingkan kesejahteraan bersama bukan sahaja untuk rakyatnya malah untuk seluruh dunia. Meskipun Malaysia sebuah negara yang sederhana, namun pemikiran pemimpinnya berjaya membawa negara jauh ke depan dan membuka mata dunia. Sulhafi Alim, TV1. Baik, bagi mengupas dengan lebih lanjut mengenai usaha diplomasi Malaysia ini, kami undang ke Studio Nasional 1 hari ini Profesor Datuk Dr. Muhammad Yusuf Ahmad, seorang pensyarah Merangkap Ketua Institut Pengajian ASEAN dan Ehwal Global dari Universiti Teknologi Mara (UiTM), Datuk, terima kasih meluangkan masa pada hari Sabtu ini untuk bersama kami. Datuk, dengan selesainya istiadat membawa pulang 20 jenazah warga negara Malaysia semalam, ini bermakna selesai sudah salah satu fasa dalam tragedi MH17 ini. Jika boleh, datuk berikan pandangan dalam konteks yang lebih besar, datuk uh, di mana bermulanya kejayaan uh, fasa kejayaan ini? Adakah sejak rundingan yang berjalan lancar dengan puak pemisah Ukraine atau bagaimana? Uh, terima kasih kerana menjemput saya. Uh, Assalamualaikum. Uh, uh, memang betul mm -hmm. uh, negara kita sedang menghadapi betul-betul menghadapi satu tragedi yang yang uh, sangat besar dan boleh uh, boleh di uh, um, rumuskan bahawa prestasi kita sebagai sebuah negara yang kecil dalam uh, menguruskan krisis ini adalah agak membanggakan dan uh, proses kejayaan itu sebenarnya uh, boleh dipertanggungjawabkan kepada banyak pihak dari seperti yang di Uh, sebutkan uh, dalam umuman uh, uh, tadi uh, dari atas hingga ke bawah uh -huh. uh, bukan saja peranan yang dimainkan oleh uh, Yang berhormat Mermaidu Sri sebagai uh, Ketua Negara, uh -huh. tapi juga uh, banyak lagi profesional-profesional uh, di pelbagai jabatan uh -huh. yang terlibat uh, bukan saja hasil daripada episod episod uh, satu episod, tetapi uh -huh. sejak mula kita mendapat kemerdekaan tahun 57. Ya. Yeah. faktor yang utama di situ ialah aspek uh, pendirian kita yang yang uh, tidak mahu mehak ke mana-mana. Uh, aspek berkecuali itu dapat dilihat di semua peringkat. Uh, terus sama sekali apabila menangani isu-isu antarabangsa. Dan saya rasa dalam uh, konteks jangka panjang uh, pendirian tersebut adalah penting untuk mendapatkan uh, kepercayaan negara-negara uh, asing ataupun pihak-pihak tertentu yang apabila berlakunya sesuatu krisis sama ada uh, di Filipina ataupun uh, seperti yang sedang berlaku di Ukraine sekarang ini uh -huh. ataupun juga krisis-krisis lain yang akan datang. Uh -huh. Dan Datuk menyebut sesuatu yang menarik perhatian saya sebenarnya, Malaysia sebagai sebuah negara yang kecil datuk uh, sebut tadi uh, ternyata kita mempunyai cara tersendiri untuk mengendalikan uh, krisis dan adakah ini sebenarnya boleh dijadikan penanda aras ataupun petunjuk keyakinan bahawa selepas ini kita banyak lagi perkara yang boleh kita lakukan tanpa bantuan ataupun terlalu bergantung dengan negara kuasa besar datuk sudah pastinya uh, banyak lagi akan berlaku krisis-krisis yang lain mm -hmm. ini bukan bermakna sudah berakhir krisis ini tidak akan berlaku lagi, mm -hmm. sudah pastinya. Yeah. Jadi oleh kerana uh, hakikat tersebut adalah penting kita uh, terus memegang terus kepada pendirian kita untuk menyelesaikan perkara-perkara yang melibatkan pendidikan negara ini dengan cara aman atau diplomasi. Uh, mm -hmm. Ini kerana kita negara yang kecil, mm -hmm. kita bukan termasuk dalam golongan kuasa besar, yeah. kita tidak mempunyai kuasa, hard power apa yang kita punya ialah hanya soft power uh, keupayaan uh, berdialog dan dan sebagainya yang kita telah melaksanakan dengan cara konsisten uh, oleh kerana itu uh, adalah penting kita tidak mengelak daripada uh, berbuat sesuatu yang dapat menjejaskan penderian yang uh, konsisten ini sejak eh uh, lebih 50 tahun dahulu yang kita amalkan hingga sekarang ini. Dan sebenarnya kemampuan Malaysia itu pun Datuk saya kira diperoleh daripada pengalaman negara uh, yang mengendalikan pelbagai rundingan perdamaian uh, seperti di Filipina Datuk. Yeah, yeah. Uh, mungkin menurut uh, Datuk sendiri kajian Datuk sendiri adakah ini sebenarnya memberi uh, kelebihan kepada Malaysia untuk melakukan rundingan dengan puak pemisah Ukraine? So, uh, sudah pastinya. Uh -huh. uh, uh, rundingan selalu dilaksanakan uh, mengikut Konteks uh -huh. dan uh, keadaan uh, sebagai sebuah negara adalah hak kita sebagai sebuah negara yang mereka untuk menggunakan apa cara yang kita fikir sesuai uh -huh. untuk mendapatkan matlamat perundingan tersebut. Uh -huh. Dalam konteks ini sudah jelas bahawa uh, saluran atau saliran yang digunakan adalah pelbagai. Uh -huh. Dan uh, di sini adalah uh, uh, pengalaman pengalaman yang telah kita lalui di krisis-krisis yang sebelumnya sudah pastinya adalah penting digunakan sebagai ilmu atau kemahiran yang dapat kita perbaiki seterusnya dan prestasi kita satu lagi isu yang yang dibangkitkan juga tadi ialah perasaan yang kita dalam semua konteks dapat walaupun dalam konteks ini sudah jelas kita berjaya ya. uh, secara sendiri untuk mendapatkan persetujuan dalam rundingan dengan pihak uh, pemisah hmm. tetapi tidak bermakna uh, perkara tersebut uh, akan uh, juga uh, berlaku kepada masa-masa yang akan datang hmm. ada krisis-krisis yang uh, memerlukan bantuan negara-negara ya. uh, lain hmm. dan tidak dapat kita selesaikan dengan secara sendiri. Uh -huh. Boleh kerana sebab-sebab mungkin teknikal, teknologi dan sebagainya. Uh -huh. Dan ada krisis-krisis yang kita mungkin dapat mm, berpandukan kepada kebolehan sendiri saja. Uh -huh. Sepertinya dalam konteks ini. Pada satu tahap boleh kita katakan uh, dengan bangga bahawa kita telah berjaya uh, tanpa mendapat bantuan daripada negara-negara asing. Tetapi kalau dikupas secara mendalamnya, secara, uh, secara indirektnya, uh, persetujuan tersebut juga adalah akibat daripada beberapa faktor-faktornya lain yang hmm. bukan sahaja secara dua dulah hmm. mungkin ada pressure-pressure yang lain juga hmm. dalam masa yang sama yang menghimpit ke semua pihak yeah. untuk bersetuju atau tidak bersetuju. Datuk menyebut mengenai faktor-faktor lain. Mungkin Datuk boleh perincikan sedikit. Uh, uh, dari sejak kita tahu apa yang hmm. berlaku di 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 negara tersebut Ukraine yeah. mm -hmm. uh, selain daripada tragedi tersebut banyak lagi faktor lain yang terlibat dan juga sekali uh, mengelirukan keadaan yeah. suasana tragedi yang telah berlaku salah satunya ialah keadaan geopolitik uh, di antara negara-negara besar mm -hmm. uh, di kawasan tersebut di satu pihak kita dapati kita dapat terdapat uh, Amerika Syarikat dan European Union dan sebagainya uh, dan juga kerajaan baru Ukraine yang mirip tidak begitu uh, puas hati dengan uh, kedudukan Rusia, uh, negara Rusia, uh, dan juga uh, tindak tanduk Rusia di di kawasan tersebut. Ya. Jadi uh, sejak terjadi tersebut kita dapat lihat banyak tekanan ini di dikenakan kepada keseluruhan pihak, khususnya pihak Rusia sendiri, dan uh, seperti yang diketahui umum. Uh, uh, pemisah. Ini gulungan pemisah ini juga banyak mendapat simpati uh, dengan uh, daripada pihak Rusia. Uh -huh. dan uh, boleh uh, uh, memberi pengaruh yeah. uh, atau mempengaruhi uh, walaupun bukan secara utama, secara indirect terhadap kepada tindakan-tindakan yang harus diambil. Uh -huh. uh, jadi ada kemungkinan juga sebagai satu faktor sampingan yang pressure ini menyebabkan a uh, uh, pihak penganas atau uh, pemisah ya yeah, uh, lebih uh, lebih accommodating ya yeah, hmm. untuk mengelakkan mungkin uh, uh, kesan negatif yang lebih teruk hmm. kalau tidak kalau dilihat tidak bekerjasama ya yeah, uh, dalam tragedi yang yang melibatkan uh, mangsa civilian. Ya? Uh -huh. Jadi saya rasa ada faktor-faktor lain juga yang terlibat di samping itu juga perbantuan uh, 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 profesional-profesional uh -huh. dan pakar-pakar daripada negara-negara uh, yang terlibat. Dan juga uh, um, apa itu pendirian kita sendiri ya? yang sejak mulanya tidak menunjukkan mahu memihak ke mana-mana uh, lebih penting, lebih khusus pandangan kita terhadap untuk mendapatkan akses kepada mangsa-mangsa dan membawa mereka kembali uh, dengan selamatnya. Uh, saya rasa inilah faktor-faktor yang yang uh, secara kombinasinya yeah. melibatkan uh, kejayaan kita itu. <laughs> Saya kira strategi uh, berkerja dalam senyap ataupun bergerak dalam diam mungkin itu yang boleh kita uh, sifatkan ataupun gambarkan uh, bagaimana kerajaan menangani tragedi sejak dari awal lagi, uh, Dok. Uh, Datuk, bagaimana Datuk melihat penerimaan dunia terhadap strategi ini, Datuk? diplomasi secara secara tradis tradisionalnya mm -hmm. secara, secara, secara tradisional diplomasi adalah satu amalan yang selalunya mengambil uh, jalan yang yang demikian bekerja atau berusaha dengan secara senyap bukan di belakang terbuka, dan bukan eh, secara itu. ya uh, dan banyak daripada kejayaan-kejayaan dalam sejarah mm -hmm. diplomasi negara-negara asing juga boleh kita lihat Uh, adalah uh, timbulnya daripada uh, pendekatan tersebut uh, um, diplomasi yang banyak menggunakan uh, secara terang kadang-kadang tidak dapat menghasilkan uh, apa itu keadaan yang kita inginkan uh, sebab mungkin menyebabkan komplikasi dan hmm, terbukanya jadi dalam konteks ini Uh, jelas sekali uh, uh, diplomasi kita yang berpandukan secara senyap uh, uh, telah berhasil. Uh, khususnya peranan yang dimainkan oleh kedutaan kita uh, secara sudah jelas mendapatkan uh, kerjasama dari pihak uh, kerajaan Ukraine sendiri dalam satu keadaan yang agak rumit ya uh, sebab kita mempunyai hubungan yang baik uh, hubungan dua hala yang baik dengan kerajaan Ukraine sendiri uh -huh. uh, ataupun kerajaan yang di yang baru ya uh, di samping tersebut di samping itu kita juga mempunyai hubungan yang rapat dengan kerajaan Rusia. Uh -huh. uh, dan kerajaan Ukraine sendiri pun uh, sedang mem menghadapi uh, kekelungan pemisah. Uh -huh. Jadi kita terletak di tengah-tengah. Uh -huh. Kalau uh, Uh, tindakan kita uh, terlalu ketara memihak ke mana-mana kita akan menjejas, kemungkinan menjejaskan hubungan baik kita dengan kedua-dua negara Rusia uh -huh. dan juga Ukraine. Jadi uh, melangkah ke hadapan uh, is this the way to go forward atau adakah ini cara yang harus diteruskan Datuk atas strategi ini? Tidak uh, uh, tidak dapat dinafikan lagi uh -huh. bahawa inilah cara yang kita harus Uh, terus uh, mengik mengikut uh, dan pendekatan tersebut uh, tidak harus diubah uh, there is no alternative to using diplomacy dan adakah mungkin dalam proses itu datuk kita kehilangan kawan datuk uh, saya rasa dah mungkin dalam jangka masa pendek uh -huh. ada mungkin pihak-pihak yang mungkin berasa kecil hati atau sensitif yeah. tetapi uh, tidak dalam konteks tragedi ini mm -hmm. uh, agak agak menarik sebab gulungan-gulungan uh, negara-negara -gulungan, uh, yang sepatutnya sensitif mm -hmm. Ukraine sendiri sebab kita berhubung terus dengan uh, pemisah ya untuk mm -hmm. mendapat persetujuan tersebut ataupun Rusia ya uh, sendiri uh, tidak mengeritik mm -hmm. uh, pendekatan yang kita ambil itu mm -hmm. uh, Sebaliknya, uh, duta besar Rusia di sini mm -hmm. kalau belum sendiri telah memberi kita Uh, compliment tentang yeah. pendirian kita tersebut dan kerajaan Ukraine sendiri tidak ada uh, mengkritik tentang uh, tindakan kita yang kita ambil tu jadi kita dapati bahawa mereka uh, menunjukkan uh, uh, pendirian yang agak bersimpati dan understanding mm -hmm. uh, mereka tahu kedudukan kita yang yang uh, um, yang yang rumit dan apa yang kita perlu buat dan mereka tahu uh, kredibiliti uh, mm -hmm. diplomasi kita sejak lebih daripada 50 tahun mm -hmm. tidak berat mana-mana jadi saya rasa pendekatan tersebut telah berhasil sebagai pada uh, oleh, uh, oleh kerana kita sebuah negara yang kecil mm -hmm. kita tak ada alternatif mm -hmm. lain yeah. dan kita mm -hmm. adalah agak baik dari segi prestasi kita dalam menjalankan uh, diplomasi kita dengan menggunakan pendekatan tersebut Uh, Datuk, masa yang kita ada cukup terhad sebenarnya uh, Soalan terakhir yang mungkin boleh saya ajukan kepada Datuk uh, Jika kita lihat ini satu tahun yang cukup mencabar Bagi kepimpinan Perdana Menteri kita Datuk Seri Najib Turazak uh, Namun setakat ini ia berjaya dihadapi dengan tabah uh, Dan jelas sekali kita tidak mudah melatah Uh, Datuk dan menerusi pertemuan dengan uh, pemimpin uh, dunia dalam pelbagai arena selepas ini yang terdekat mungkin di uh, UNGA di New York dan mungkin persidangan lain seterusnya apa mungkin yang uh, harus ataupun yang boleh Datuk sarankan uh, untuk dilakukan oleh uh, pimpinan tertinggi negara agar uh, kita boleh mendapat pembelaan yang sewajarnya di peringkat antarabangsa Datuk so, Oh saya saya rasa uh... Kita selepas uh, uh, ritual yang dilaksanakan ini adalah mm -hmm. jelas apa tindakan seterusnya yang kita harus ambil. Yeah. Ya, itu um, cuba untuk mendapatkan keadilan yeah. terhadap tragedi yang berlaku dan, dan dalam konteks ini oleh kita sebuah negara, oleh kerana kita sebuah negara yang kecil dan mm -hmm. kita tidak begitu banyak mempunyai kuasa uh, menggunakan uh, diplomasi antarabangsa bangsa mm -hmm. uh, di peringkat uh, PBB atau United Nations uh -huh. adalah saya rasa uh, langkah yang uh, patut kita ambil. Uh, ada beberapa cara kita boleh laksanakan. Uh, salah satu daripadanya ialah supaya menyeru yeah. uh, masyarakat antarabangsa mengkaji semula contoh contohnya keadaan di mana uh, uh, orang awam uh, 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 harus tidak di menjadi mangsa uh, keadaan peperangan mm. di antara negara-negara um, uh, protection of civilian uh, contohnya dalam konteks ini uh, civilian aircraft uh, adalah agak penting jadi perjanjian-perjanjian um, uh, uh, yang ada perjanjian antarabangsa yang, yang ada masa kini harus dilihat kembali dan mungkin harus diadjust ataupun uh, dikaji semula untuk mengambil kira aspek tersebut. Mm -hmm. uh, yang kedua um, keadilan uh, terhadap perkara yang berlaku uh, adalah obvious kita perlu uh, sokongan masyarakat antarabangsa mm. dalam perkara ini. Saya rasa itu tidak susah sebab lebih daripada satu negara yang terlibat, bukan saja Malaysia. Yeah. Dan banyak juga negara-negara um, uh, Eropah yang terlibat dalam perkara ini. Jadi itu tidak satu perkara itu perkara yang susah, saya rasa uh, walau apa, bagaimanapun apa yang kita buat kita haruslah uh, meletakkannya berasaskan mengasaskannya di atas uh, uh, undang-undang antarabangsa. Uh -huh. uh, sebab saya rasa itulah cara yang paling terbaik uh, untuk mencari penyelesaian dan keadilan terhadap masalah ini. Baik itulah yang sebaik-baiknya, Datuk. Profesor Datuk Muhammad Yusuf Ahmad, Ketua Institut Pengajian ASEAN dan Ehwal Global Universiti Teknologi Mara UITM. Terima kasih Datuk bersama Nasional Satu hari ini. Terima kasih bersama.